Saya sangkakan batuk teruk disebabkan gemar makan budu tapi rupanya ia gejala COVID-19, kata warga emas Maimunah Dolah 72 tahun yang juga bekas pesakit COVID-19. Maimunah yang berasal dari kampung Pulau 100 berkata dia diserang demam beberapa hari selepas Aidil Fitri lalu sebelum batuk berterusan. Lepas tu ya, mari di sekolah, orang cuba hidung lah. Cuba hidung tu. Tak cekak nak pergi weh. Demam aku ni bahasa ni. Duk kata gitu. Nak jalan tak cekak ni. Maimunah berkata dia dijemput oleh petugas kesihatan dengan menaiki bot menuju ke Tanah Besar untuk dibawa ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC di Pusat Tarbiyah Islamiah Kelantan Pengkalan Cepa untuk dikuarantin.